Yo guys, and welcome to my video. Hari ni dah official, Xiaomi dah announce masuk Malaysia version 12 series. So, dekat tangan aku actually ada Xiaomi 12 yang biasa ni. Bukan Pro bukan X. This is yang tengah-tengah. Aku kata yang bukan basic, tapi this one you guys should get. And kalau kau nak tahu juga, Xiaomi 12 yang ni actually solve a lot of problem daripada version Pro yang aku review 2 hari lepas. Kalau kau perasan, aku ada banyak komplain kan pasal tu kan. Dia punya software, dia punya hardware, dia punya image. Ada benda yang dia sepatutnya bagi dekat Pro, tapi dia tak bagi. Dekat sini, solve almost half of that problem. Right, without wasting any more time, kita akan unbox dulu Xiaomi 12 ni. Macam yang kau nampak, Xiaomi 12 kali ni dia bagi dengan kotak yang warna putih dengan hiasan ataupun huruf warna copper, bukan gold Mata aku nampak copper. Lepas tu kau akan nampak ada satu kotak kecil ni yang mana dalam ni akan ada dia punya case, dia punya manual guide ataupun dia punya warranty lah. And then kita akan terus pergi dekat telefon ni sini yang kau nampak. This is a Xiaomi 12 yang warna, asal dia macam warna purple yes, betul tu. Mata aku betul kali ni. Biasanya kau kata mata aku tak betul kan. So this is warna purple tau. And it's really soft purple. Dia tak macam terlalu purple, dia tak macam terlalu light. Actually, yang kalau aku comparekan dengan Xiaomi 12 Pro, nampak macam sama, sebiji. Bukan sebiji dah ni, sejibit dah ni. One thing yang kau perlu tahu juga, dia actually rasa sangat-sangat ringan dekat tangan. Dia tak berat, dia tak terlalu ringan, tapi dia just nice lah. Dalam kotak macam biasa kau akan dapat 67 watt. Kalau kau nak tahu, yang ni a bit slow daripada yang Pro version, tapi it's good sebab dia letak dalam dia punya kotak. Kalau kau perasan dekat semua brand sekarang ni, semua tak bagi kan. So this is an advantage yang ada dekat Xiaomi 12. Alright, look at that. Nampak macam telefon iPhone kan, dia punya colour macam ni. Okay, dekat belakang ni actually ada matte finish tau. So memang akan rasa dia punya shine tu sikit. Matte tu tak ada macam lekat cat jari pun, which is good untuk orang yang suka pakai telefon ni macam ataupun tangan berpeluh kan. This one doesn't have that effect. Tapi most of you guys akan pakai dia punya case, so whatever. Benda yang aku tak sangka juga yang Xiaomi letak dekat telefon ni, kau tahu tak apa benda? Dia actually pakai curve screen kiri kanan tau. So kalau korang perasan dekat telefon lain ataupun flagship phone yang lain ataupun dia kelas dia actually tak ada curve screen kan. Kalau kau tengok Samsung Galaxy S22, S22 biasa tu, S22 Plus, yang tu tak ada. Tapi yang Ultra version ada curve screen. Yang ni ada. The whole line up yang dekat Xiaomi 12 ada curve screen. So untuk orang yang suka telefon yang tak ada perbezaan sangat, I think this is the best miniature yang kau boleh dapat untuk version ataupun brand tu sendiri. Daripada kau beli yang paling high end, which is really expensive, ataupun beza dia almost 1000, kali ni kau boleh dapat. Cumanya beza dekat sini dia punya spek sikit lah. And adalah bezanya dekat sini daripada a true flagship yang ada dekat 12 Pro. That is, yang dekat sini dia support sampai Full HD je. Korang jangan salah faham, Full HD is still good. And kalau kau nak tahu, bila kau beli 12 Pro tu pun, dia punya default is actually Full HD Plus tau. So dekat sini korang still akan dapat default dia Full HD Plus. Mungkin orang tak tahu, akan tak pasal pun dia pakai W Quad HD. Tapi yang kali ni aku rasa okay je, since dia still ship dengan 120Hz display, and it's really bright, it's really smooth untuk pakai. Tak ada masalah bagi aku untuk orang yang casual user ataupun even yang suka main game untuk dapatkan 120Hz, ataupun sekarang semua orang main dekat 90Hz kan. So ini memang dapat feature-feature tu. Mungkin ada orang akan tanya aku juga, how small is 6.28 inches, 6.28 inci kan, sebab yang besar dia like 6.7. So dia punya size is actually almost the same macam iPhone 12 mini. Kalau kau boleh nampak, dia tak, okay, dia beza sikit lah, tapi it's almost close lah bagi aku. Still rasa macam Xiaomi 12 ni a mini version of 12 Pro. Untuk dia punya processing power, dia tak lackluster dekat sini sebab dia still pakai apa yang Xiaomi 12 Pro pakai, which is Snapdragon 8 Gen 1. So kalau korang suka main game ataupun suka dengan dia punya ISP yang flagship version tu, akan terima dekat sini. And tak ada downgrade, contohnya macam pakai 6GB je, still pakai 8GB. And yang version aku ni actually 256GB internal storage. Boleh dapat yang 128 ataupun 256. Yang ni aku dapat 256. Thanks Xiaomi sebab bagi yang 256. Aku boleh simpan banyak benda dalam ni. Sebelum kita cakap pasal half the problem yang ada dekat 12 Pro tu solve dekat 12 biasa ni,
Why not cakap pasal dia punya kamera dulu jap. So this is a 50 megapixel main sensor. It's a good sensor sama macam dia punya Pro version. Tapi dia punya setup kali ni lain sikit. Contohnya dia pakai 5 megapixel untuk telephoto, 13 megapixel untuk dia punya ultra wide. Yes, a big difference in terms of megapixel. Tapi dia ada option yang Pro tak ada. Contohnya macam yang ni ada telephoto lens yang boleh bertukar jadi macro lens. So aku try ambil gambar makro dekat sini and turns out really good. Tak macam yang Pro version Xiaomi. Kenapa kau tak letak macro camera dekat situ? Bukan aku ni jenis yang all the time ambil, tapi once kau nak ambil rasa sangat-sangat kecewa. So yang dekat sini ataupun this version of Xiaomi ataupun Xiaomi 12 is a good one untuk tangkap gambar that shot. Tapi itulah, still tak ada telephoto lens yang decent untuk lawan dengan contohnya macam iPhone ataupun Samsung. Tu berdasarkan korang punya penggunaan sendiri lah bagi aku. But this one still boleh record 8K 24 frame per second. Aku tak usah record 24, tapi pengalaman dekat Xiaomi 12 is not really good. Harap dekat sini fix that problem. Okay, ingat tak aku cakap yang this version of Xiaomi actually fix almost half of the Pro version yang aku ambil daripada Hong Kong tu ataupun daripada China. This one runs Android 12 latest and greatest MIUI 13. Yang ni memang buat untuk luar daripada China ataupun global lah, boleh kata macam tu untuk this version of Xiaomi 12. Yang 12 Pro aku tu actually runs China ROM. Tapi still boleh run Google Play tau. So nak download apps tu tak ada masalah, bukan sideload Tu je aku boleh kata. Yes, it fix almost half of it. Contohnya macam bila aku complain pasal animation tu, yang ni actually dah solve that problem. Not just that, dia actually ada semua widget-widget yang aku nak biasanya ada dekat global punya ROM. So kau akan rasa macam okay, well at home je, sebab bila kau tekan dia akan ada option untuk tambah widget. Contohnya macam mail, WhatsApp, camera and everything ada dekat this version of Android ataupun MIUI 13. And bila kau tekan power button ataupun home button tu, dia actually panggil Google Assistant. And bukan some sort of assistant yang korang tak tahu ada dekat China. So Google Assistant still ada pre-install ataupun senang nak pakai bila guna Xiaomi 12. Battery life pula, dia still pakai 4500 mAh. Tak jauh beza tau dengan Pro version, sebab tak tahu kenapa Xiaomi letak dekat sana ataupun Xiaomi buang dekat sini. But apa yang kau perlu tahu, dia tak jauh beza. And this one is 4500 mAh. Untuk pakai satu hari aku rasa memang boleh sangat-sangat, since dia pakai screen yang lagi kecil. Dia pakai screen yang tak ada resolution yang setinggi WQHD tu yang ada dekat 12 Pro. Lepas tu dia still support 120Hz and a curved screen. Bagi aku macam huge difference lah in terms of power consumption dekat sini. And kau akan boleh guna satu hari, aku rasa tak ada masalah pun. Tapi dia ada downgrade sikit lah. Contohnya macam dia tak boleh supply 120 watt macam yang ada dekat Xiaomi 12 Pro. So dekat sini 67 watt. Macam kau nampak aku punya unboxing tadi kan, 67 watt boleh penuhkan dalam masa 40 minit. Bagi aku macam it's a short time, tapi bila dah biasa pakai 12 Pro tu macam so lambat kan nak charge the whole thing bila kau nak cepat. Tu je aku boleh kata. Adalah yang Xiaomi tak buang dekat sini. Contohnya dia punya wireless charger still support 50 watt. So tu memang fortunate untuk kita semua ataupun untuk Xiaomi sendiri letak that kind of charging. Kenapa Xiaomi kau buang 120Hz tu? Kadang-kadang orang nak this version of Xiaomi 12 instead of Pro, sebab orang nak telefon yang lagi kecil. Mungkin cara pemikiran Xiaomi macam tak nak bagi full advantage lah dekat yang ni, bagi dekat 12 Pro je. So ada satu benda lah yang aku tak sangka dia fix dekat sini. Apa tu Fazli? That is dia punya speaker. Kau tahu kan, aku pakai 12 Pro tu ada problem dengan dia punya speaker. Tak kuat, tak best, tak clear nak dengar. Tapi bila aku pakai, comparekan dengan 12 biasa ni, they actually solve that problem. So aku compare dengan iPhone 13 Pro, compare dengan Xiaomi 12 Pro. This one is a better version of speaker. So yang tu aku tak pasti sama ada yang global version of Xiaomi 12 Pro akan fix juga that problem. Mungkin yang China version je yang ada macam software tweak dia. Tapi yang so far yang aku tahu, this one has a best speaker ataupun on par dengan apa yang iPhone 13 Pro dapat tawarkan dekat korang. Tu yang aku tak sangka sangat-sangat bila aku buat unboxing and guna Xiaomi 12 dekat sini. Macam mana? Dah decide dah? 12 ataupun 12 Pro? So far bagi aku macam this is the best version of miniature of 12 Pro. Best je, tak ada compromise sangat in terms of penggunaan aku sendiri. Memang effect lah aku punya battery life ataupun aku punya charging time tu, that is 40 minutes. Tu je aku pandang sekarang ni. Dia ada macro camera. Really thankful sebab Xiaomi letak dekat sini. Lepas tu harga dia pula dekat sini actually RM2,899.
So kalau kau dapat yang 12 Pro version, harga dia RM3,899. Beza RM1,000. So worth it tak dengan 17 minutes charging tu, dengan WQHD, and dia punya kamera different setup daripada Pro version? Korang komen dekat bawah, aku nak tahu juga. Macam biasa guys, leave a like, subscribe. So keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye. Bye.